Assalamualaikum and hi guys, welcome back to my YouTube channel. Hari ni saya nak unboxing satu aksesori yang saya beli untuk kamera saya. Saya beli di Shopee. Korang boleh check out dekat shop ni. Saya akan letak link dekat description. So ini ialah finger grip untuk kamera saya Sony FDR X3000. Finger grip ni compatible juga untuk model lain. Nanti saya akan letakkan lah dia punya details. So jom kita check it out macam mana rupa finger grip. So okay, packaging dia macam ni. So ini model dia adalah AKA-FGP1. Saya memang dah lama sangat nak beli Sony finger grip ni tau. Harga ni murah je. So jom kita buka. So ini ialah lens cap. So ada dua saiz kat sini. Kemudian ini adalah tali untuk sangkut dekat lens cap tu dengan finger grip punya body. So inilah finger grip. So macam inilah rupa finger grip. So yang kat bahagian bawah ni untuk letak kamera. Dan yang atas ni untuk kita letakkan kita punya live view. So yang tu boleh move lah. Dia punya ring untuk finger grip tu kita boleh gerak-gerak. So nanti saya tunjuk macam mana kita nak set up kita punya kamera dekat finger grip ni. So ini ialah kamera saya. Saya memang dah ada lens protector ni. Yang ni memang Sony lens protector lah untuk kamera ni. So saya takkan gunalah lens cap yang saya dapat dengan finger grip tadi tu. Tapi kalau korang tak ada lens protector tu, just pakai je lens cap yang dapat tu untuk protect kita punya lens. So ni saya akan buka lah, sebab saya nak pasang finger grip tu kan. So saya akan tanggalkan dulu lens protector ni. Ni in case kalau korang tak ada lens protector tu, bolehlah pakai ni lens cap ni. Lepas tu sangkut lah kat dia punya lubang tu kan. So boleh simpan kat dalam bag. So kita protect lah kita punya lens tu. Okay, now saya akan pasangkan saya punya kamera dekat finger grip ni. So dia dekat bawah ni ada lock dia tau. Cuma perlu klikkan dekat bawah ni, buka dia, tarik dia macam tu. Lepas tu ada macam lubang tu kan, temukan lubang tu dekat lubang yang kamera tu, masukkan gam-gam. Lepas tu klik sampai dia bunyi klik lah macam tu. Lepas tu kita gerak-gerak sikit bagi dia nampak macam hole sikit kan. Dia memang secure lah. Kemudian yang dekat atas ni kita boleh letakkan kita punya live view. So just pasang je. Kemudian tekan kuat sikit sampai dia bunyi ketak macam tu. Sampai bunyi ketak. Dia ada bunyi sikit lah. Sampai dia berbunyi macam tu, means dia dah secure dekat situ. So nanti saya akan tunjukkan contoh video saya gunakan kamera ni bersama dengan finger grip ni. Ini contoh kalau tak ada lens protector tadi tu. Pakai je lens cap ni. Lepas tu masuklah kat body finger grip ni, dia punya lubang ni dengan lubang yang lens punya caps tu. So boleh simpan dalam bag. Tapi macam saya ada pouch bag saya sendiri. So tak ada masalah lah, ada habuk ke apa ke. So dia secure lah kita punya lens tu kan. And ready to go. Okay, saya dah pasang dah saya punya lens protector ni. Okay, just clip kat situ dan lock. So saya tak pakailah saya punya lens cap tu. Dan saya akan tunjukkan video saya shoot menggunakan kamera ni bersama dengan finger grip. So korang check out the video lepas ni, okay? Hari ni saya akan test shoot guna ni. Okay, so ini kita boleh adjust lah. Kita tekan je macam ni, lepas kita pegang je macam tu. Kan kalau nak rendah sikit macam tu. And then kita boleh start record macam tu. Then it's record.
gerakkan je lah macam tu. So just jalan je lah. So best sebab yang ni dia boleh gerak dia punya ni. Lepas tu just jalan sahaja. Okay, dekat tu view cantik gila. So it's so easy. Yang saya suka, saya sangat-sangat berpuas hati dengan finger grip ni. Kat sini memang banyak gagak. Sebab ni masih pagi. So, cantikkan the view. Jom kita cross. Come. Ni area rumah saya je. Kita akan terus jalan sampai balik lah. So saya akan tunjukkan sikit je lah ya, how it work. Okay, saya suka sebab dia ni boleh gerak. So kalau kita nak tegak ke macam mana ke pun, kita boleh adjust kita punya ni. And it's nice. So okay, itu sajalah video saya untuk review finger grip untuk Sony FDR X3000. So, okay, thank you for watching. Bye. Assalamualaikum.